Alamak, lupalah nak beli pensel. Atau tunggu sekejap tau. Pergi cepat. Jangan lama-lama tau. RM55.50, pakcik. RM45.50, pakcik. RM45 lagi, pakcik. RM20 lagi, pakcik. Pakcik. Bukanlah ni. RM55.50. Mak, Datuk. Alamak, lambat. Atuk ni, lupalah tu. Kan Wan dah pesan My Debit je. Yang mana satu My Debit ni? My Debit ni kat ATM Atuk lah. Korang tahu tak? My Debit ni adalah kat ATM korang lah. Mana-mana bank pun semua boleh. Ha, dah tak payah bawa duit dah sekarang. My Debit je kat mana-mana boleh pakai. My Debit je dengan kat ATM anda.